What's up Boboiboy fans, apa khabar? Seperti yang dijanjikan di video lepas, kita akan unbox 2 kotak Choki Choki. Tapi sebelum tu, kita nak umumkan pemenang kad AR. Yeah! Sebanyak 48 orang telah menyertai kontes AR kad Boboiboy. Tapi hanya 3 pemenang akan menang 10 kad pilihan. Okey, pemenang pertama, drum roll please. Ini dia. Wow. Pemenang kedua, ini. Wow. Dan pemenang yang ketiga, ini. Wow. Okey, itulah nama ketiga-tiga pemenang. Abang akan kontak ketiga-tiga orang melalui IG, Facebook ataupun email. Okey, itulah pemenang-pemenangnya. 2 daripada Malaysia dan 1 daripada Indonesia. Kepada yang siapa yang tak menang, jangan sedih, jangan risau, kerana abang akan buat lagi satu giveaway, satu kontes lagi di akan datang. Dan itu anda akan berpeluang untuk memenang kad AR yang baru. Nantikan je. Yeah. Okey, tanpa buang masa lagi, jom kita unbox pisau ajaib. Yeah. By the way, anda semua dah tengok dah preview Boboiboy Galaxy yang 11 minit pertama di channel Animonster. Memang sangat menarik kan. Bila dia akan keluarkan kad Boboiboy Galaxy pula ya. Okay, kita tengok plastik ada cukup 12 tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jangan lupa, kotak harus di recycle. Jom kita tengok dia punya packaging. Percuma 3 kad mainan AR dalam setiap paket. Kat sini ada Choki Choki, perisa Choco Cashew, kacang buah gajus. Okey, kat belakang Mayora. Jom buka plastik. Okey, kita tengok paket yang pertama. Adakah kita akan dapat Boboiboy Ton, Boboiboy Solar? Mari kita tengok. Ya. Paket yang pertama. Oh, kad hijau. Kad pertama. Wow, skill card Boboiboy Blaze Fish. Okay, kad yang kedua. Wow, red card Boboiboy Super Fire. Boboiboy Super Fire. Dan kad yang ketiga. Oh, skill card Ying Defense Power. Paket yang kedua. Oh, nampak rekat? Kad yang pertama. Wow, character card Boboiboy Thunderstorm. Character card
Kad yang kedua, skill card Adudu. Dan kad yang ketiga, sama. Dah. Kita dapat sama. Kita dapat dua lagi. Super Boboiboy Super Fire. Okey, seterusnya tiga kad. Yang pertama, Boboiboy Thunder HP card. Yang kedua, red card Super Boboiboy Super Earthquake. Dan kad yang ketiga, skill card Boboiboy Thunder Fist. Okay. Pack seterusnya, mana Boboiboy soalan Anton ni? Red card Peng Super Tiger Shadow. Smart. Yang kedua, defense card Ijojo. Kita dah dapat card ni. Ketiga, character card Yo-Yo-Oh. Paket seterusnya, yang pertama, red card Boboiboy Super. Kad yang kedua, skill card dah dapat tadi. Dan ketiga, defense card Boboiboy Ice Guard. Paket seterusnya, susahnya. Okey, kad pertama, skill card Robert Stalking. Jangan stalk orang. Yang kedua, character card Boboiboy Blaze. Dan yang ketiga, attack card Boboiboy Fire Fist. Okey, paket seterusnya tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tolonglah. Kad yang pertama, skill card Yaya Flying Guard. Kad yang kedua, attack card Ying Quick Running. Dan yang ketiga, HP card Boboiboy Ice. Come on, mana ni? HP card Boboiboy Thunderstorm. Defense card Boboiboy Ice Guard lagi. Please, kali tekat. Skill card Boboiboy Punch. Kali ni kurang dapat kali dekat lah. 4 kad lagi, 4 paket lagi. Yang pertama, Boboiboy Super Fire lagi. Yang kedua, defense card Boboiboy Cyclone. Dan yang ketiga, Bobobot. Kita dah dapat sebelum ni. Okey, 3 lagi.
Yang pertama, ya, Boboiboy Fire. Saya dapat sebelum ni juga Boboiboy Fire Fist Attack card. Dan yang ketiga skill card Rob Laugh. Laughing Macam mana ni? Dua kad yang terakhir, tolonglah. Boboiboy Solar, Boboiboy Ton. Okay. Ya. Oh, dah nampak kereta kad. Kad yang pertama, Defense card Gopal Guard. Kad yang kedua, Defense card Muka Laku Sponge. Dan kad yang ketiga, alamak, kereta kad Fang. Kita dah dapat sebelum ni. Dan yang terakhir, ya. Oh, nak senang kat sini je. Okay. Yang pertama, Attack Guard Robot Stealing. Tak boleh mencuri. Yang kedua, kereta card Boboiboy Earthquake. Kita dapat sebelum ni. Dan yang last kali, Life card Yaya. Aduh. Okay, let's recap. Kita tengok balik kad apa yang kita dapat tadi. Okay, kad baru adalah Yo-Yo-O, Boboiboy Thunderstorm, dan Boboiboy Blaze. Dan juga rare card yang baru adalah Boboiboy Super Earthquake. Fang Super Tiger Shadow. Ya. Boboiboy Super. Boboiboy Super Fire. Dan kita dapat tiga kad. Aduh. Dan kad karakter yang kita dapat sekali lagi, Boboiboy Earthquake kita dapat sebelum ni. Fang, sudah 3 dah sekarang. Boboiboy Fire, Boboiboy dan Boboiboy Water. Okay, zoom kita tengok dia punya AR pula. Yeah. Okay guys, ini AR dia. Kita mulakan dengan kad baru kita, Boboiboy Thunderstorm. Okay, seperti yang anda boleh lihat, saya telah equip dengan defense card dan HP card. Okay, kemudian kita tekan start. Oh, lawan bot. Gunting, batu, kain. Kita ambil batu. Dia menang. Saya lupa nak guna speed pick. Kita tekan defense card. Kita ambil kain. Kita ambil gunting. Sama. Setengah tempat kain dia panggil kertas ya. Yang tu orang putihnya, orang putih paper rock scissors. Tapi kita orang Melayu gunting batu kain. Okay, kita batu. Push. Kain. Gunting. Oh lama. HP card. Yes, tambah nyawa. Kita guna defense card kalau kita takut dia silap nanti. Kan pilih lah. Oh, kita pilih. Batu. Yeah. Oh, alah dia. Gunting. Yeah. Oh, kuatnya. Batu. Alah.
Okey, tak apa, HP card. Tekan defense card in case. Kain. Alamak, sama. Okey. Batu. Alah, kalau okey. Tolonglah, satu lagi. Yang sama. Ataupun HP card. Kita defense card in case guna kain. Yes! Ya, kita menang. Okay, next kita letak WOWW. WOWW kita tak ada satu ikut kad pun. Jadi tekan start. Oh, Gopal. Seri. Gunting. Alamak. Batu. Gunting. Yeah. Asakan. Kau ingat kau boleh kalahkan aku? Alamak. Tidak. Jangan jadi makanan. Alamak. Wih, banyak lah. Batu. Tidak. Dia jadi makanan. Kalah. Okay, next card baru adalah Boboiboy Blaze. Kita ada dua card, iaitu skill card dan attack card. Okay, kita tekan start. Lawan siapa ya? Oh, kita. Sini. Kita tambah attack card. Okay. Alamak. Okay, kita guna skill card. Alah. Alamak. Attack card sekali lagi. Huish. Apa ini? Skill card. Sorry. Ni kuasa skill card ya. Okay. Kalau kuasa attack card, kita menang. Okay. Sama je. Okay, skill card lagi kita ambil penting. Uish, kalah. Okay, attack card. Kalah lagi. Tidak. Okay, sekarang kita cuba pula karakter card lama tapi dengan equip card baru. Card pertama dengan Fang, dengan dia punya rare card Fang Super. Okay, kita tekan start. Bobot Thunder. Okay, cuba tanpa rare card, kita tekan okay, sama. Okay, macam tu. Okay, cuba kita guna rare card. Kita guna kain pula. Sama lagi. Kena naga. Macam dalam intro Boboiboy Galaxy. Gunting. Yeah. Kuasa bayangan. Okay, skill card. Alamak. Sayang. Batu. Dia menang. Okay, ini mungkin final attack. Kita gunakan rare card. Kita gunakan kain. Yeah! Kuasa naga bayang! Yeah! Mati terus! Hebat! Terbaik! Okay, next card lama tapi ada equip card baru, iaitu Boboiboy Earthquake. Dan kita ada equip dengan rare card Boboiboy Super Earthquake. Kita start. Lawan siapa? Tujuh tu. Kita guna rekat terus. Batu. Yeah. Kuasa super gempa. Banyak lah. Okay. Tanpa equip. Yeah, mana lagi? Okay.
Okay, big final attack. Ya, kalah. Nembak. Aduh. Okay, kain. Yeah. Okay, last but not least. Batu. Alah, kalah. Alamak. Batu lagi. Sama. Hebat. Okay, serangan terakhir. Rekat. Gunting. Alamak, sama. Okay. Kain. Yeay. Akhirnya menang juga. Okay, last card. Okay, last character card. Card yang lama tapi kita ada equip yang dengan card baru iaitu rare card Boboiboy Super Fire dan juga Boboiboy Fire Fist attack card dia. So okay, dah equip, kita tekan start. Lawang ganas. Okay, first kita guna rare card. Kain. Yeah. Wow, smart shot. Okay, sekarang kita guna attack card. Batu. Sama. Okay. Okay, cuba jangan guna langsung. Kita guna kain. Mana? Okay, kalah. Sorry. Batu. Okay, sama. Macam tu kuasa kalau ni sama dengan yang attack. Lepas kita guna rekat. Gunting. Alah, kalah. Sekejap. Sekejap. Batu. Tidak. Sikit lagi rekat. Dia kena batu lagi. Sama. Alamak, sayang. Sekejap. Okay, attack card. Gunting. Sama lagi. Rekat. Kain. Hai, apa sama ni? Okay, attack card. Batu. Aish. Cepat ada ni. Rekat. Kita nak batu juga. Dia dapat baca fikiran kita. Dia nak hidup. Attack card. Kain. Tidak. Kalah. Okay guys, macam mana dengan video kali ini? Agak sedih kan sebab masih lagi tidak dapat Boboiboy Solar dan Ton. Tapi tak apa, next video satu lagi box. So nantikan ya. Dan kalau anda suka video ini, please like, comment dan share. Bye.